Satu. Sreeeek. Oke, silahkan natapnya ke pasangannya masing-masing, jangan natap saya. Ya, fokus, berikan senyum yang terbaik. Tatap matanya, pandang lekat-lekat. Dua. Sreeeek. Sreeeek. Cie, manis banget, so sweet. Tiga. Sreeeek. Sreeeek. Mantap. Empat. Sreeeek. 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 Keren. Lima. Sreeeek. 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 Manis, keren. Enam. Sreeeek. Good. Tujuh. Sreeeek. Sreeeek. Ayah, gak ujian, tenang aja ya. Just relax. Fokus, hati-hati jangan tarik-tarikan. Delapan. Sreeeek. Mantap. Sembilan. Sreeeek. Sreeeek. Good. Sepuluh. Sreeeek. Sreeeek. Alhamdulillah, tepuk tangan.